Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita akan buka kotak Master Liquid Light 120. Master Liquid Light 120 ialah AIO, cooler keluaran cooler master. Seperti namanya, AIO ini didatangkan dengan radiator dan kipas penyejuk bersaiz 120mm. Ini ialah kotak jualan AIO cooler tersebut. Manual pengguna dan kad waranti. Manual pengguna ini disediakan dengan gambar yang menerangkan cara pemasangan untuk setiap soket yang disokong. Ini adalah kerana setiap soket mempunyai cara pemasangan yang berbeza. Kipas penyejuk bersaiz 120mm dengan RPM maksimum sehingga 2000. Braket dan skru-skru yang diperlukan untuk setiap soket yang disokong. Disertakan juga sedikit thermal paste untuk digunakan kerana tiada thermal paste prapasang pada pam. Soket-soket yang disokong ialah ini ialah CPU cooler Master Liquid Light 120. Pam dan water block bersaiz 80.3 x 76 x 42.2mm. Radiator pula bersaiz 157 x 119.6 x 27mm. Terdapat logo cooler master pada pam dan radiator ini. Pipe hose yang agak baik. Walau bagaimanapun, ia agak keras dan sukar untuk dibentuk dan tidak dibalut dengan pelindung. Cooler ini menggunakan dua plug kuasa, iaitu 3 pin dan 4 pin yang dipasang terus pada motherboard. 3 pin untuk pam dan 4 pin untuk kipas penyejuk. Terdapat dua lokasi di mana kipas penyejuk 120mm boleh dipasang pada radiator ini. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.